Ya, Bukit Gantang. Panjang lebar dah jawapannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Datuk Seri Speaker. Terima kasih kepada Timbalan Menteri. Persoalan saya ialah berkenaan dengan apabila kerajaan untuk melakukan transformasi pendidikan vocational. Sebagaimana yang kita maklum, ini adalah untuk nak mengangkat graduan-graduan daripada TVET dengan wujudnya College Vocational. Persoalan saya ialah berapa peratus dari kalangan graduan keluaran daripada College Vocational ini, kerana kebanyakan mereka yang masuk di sana itu ialah terdiri dari kalangan yang mempunyai kemahiran-kemahiran yang hebat, tetapi mereka mempunyai kekurangan di segi sudut yang lain. Kerana sebagaimana kita maklum, kita ada otak kanan dan ada otak kiri. Persoalan saya ialah berapa peratus yang hari ini graduan-graduan daripada College Vocational yang terlibat di dalam bidang pekerjaan. Yang keduanya, berapa ratus pula yang terus melanjutkan pengajiannya sampai kepada PhD. Atau yang ketiganya, berapa peratus pula yang terdiri dari kalangan mereka yang terlibat dalam bidang keusahawanan hasil daripada keluaran graduan College Vocational ini. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Yang berkaitan dengan statistik dan memandangkan ini adalah spesifik dan saya tidak ada anggaran-anggaran bersama dengan saya, maka saya izinkan saya untuk menjawab secara tertulis. Sekian, terima kasih.